even possible? Is this even legal? Wait, question. I got a question. Wait. Don't say my baby name. What? Oh, yeah. Oh, God. What's that? Okay, let's go. Not you. Let's go down. Let's go. Let's try to find you. Let's find you. No, not you. Another baby. Okay, let's call Shell. Come here for you. Should we build a wall around a baby? Hey, come here. Okay. What happened? Oh, yeah. I found Shell. My baby. Okay, we need Billy Nanny. Here by your point. Let's make sure right here. I was about to say. Okay, Shell, can you put it in? I'm gonna put some food, okay? Okay, guys, I'm picking up all the food from the Okay guys, I have 3 hamburgers in my inventory. Asal mata tu kecil sebelah besar sebelah tu. Oh yo, kenapa? Oh, ngamuk. Bahana ngamuk. Oh, no. Oh, no. Bahana. What? What happened? Baha? You turn to 2 months. Oh, Japanese.
malam lagi. Sampai 2 bulan lagi. Ha, Farha. Farha sayang. Sungguh dahsyatnya cintaku kepada kamu. Aku mohon jangan pergi.
Yeah, you want to sleep? Huh? You want to sleep, Farha? Farha, come up here. Kissy girl. Kissy girl. Kita first. Hari ni Farha Farha sunat. Farha cucuk. Yeah. Sakit tak? Sakit tak? Sakit tak Farha? Tak, tak sakit. Ha? Tak sakit. Yeah. Farha. Farha. Kita Farha sayang. Farha. Apa ni? Cakap apa tu? Cakap apa tu? Kenapa? Aku cinta dah melosor dah tu. Kamu lebih dari hatiku mampu. Aku mohon jangan pergi.
paha, paha paha cantik, paha paha, paha paha congen, paha paha, paha paha cantik, mana paha, paha paha cantik. Dia kena tengok muka dia. Apa tak agah dia? Ani tengah tengok. Cakap dengan dia. Dia suka. Tanya dia. Nenek susu. Kalau cakap, apa tak panahnya? Panahlah. Kita dua hati selamanya takkan terpisah. Kita. Ha. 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 Ha